أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه موالى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulakan pengajian kita, saya mohon maaf sebesar-besarnya kepada para jemaah sekalian kerana semalam saya tak dapat nak memimpin kelas atau nak memimpin kuliah kita ini kerana ada perkara-perkara yang tak dapat dielakkan, ya. Maka hari ini alhamdulillah saya dapat pimpin, jadi kita akan meneruskan kita punya pengajian insya-Allah. Sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan tentang apa? Bab yang memperjelaskan tentang perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa kita. Ya, perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa kita. Yang kelima pula para jemaah sekalian, di antara perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa kita adalah apa? Adalah bersumpah palsu. Sumpah palsu ni macam mana para jemaah sekalian, ya? Sumpah palsu di sini diperjelaskan berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala. Apa dia firman Allah Subhanahu wa taala berkenaan tentang sumpah palsu? Di dalam surah Al-Imran Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa dia firman Allah taala? Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Artinya innal ladzina yashtaruna, sesungguhnya orang-orang yang menukar janjinya bi'ahdillah dengan apa, sesungguhnya orang-orang yang menukar ataupun apa, orang-orang yang menukar, ya, dengan janji kepada Allah Subhanahu wa taala, wa aymanihim, dan sumpah-sumpah mereka, thamanan qalila, dengan harga yang sangat sedikit, ya, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, mereka itu tidak mendapatkan kebahagiaan, iaitu tidak mendapatkan pahala di akhirat. Wala yukallimuhumullah, dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengajak mereka berbicara, bercakap. Wala yanzuru ilaihim, dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan memandang kepada mereka, ya, memandang mereka di mana, iaitu yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Wala yuzakkihim, dan juga Allah Subhanahu wa taala tidak akan apa? Tidak akan mensucikan mereka. Berarti apa? Hati mereka kotor, dibiarkan oleh Allah taala. Walahum azabun alim, dan itu semua adalah apa? Merupakan azab yang sangat-sangat pedih dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka.
Ini bagi orang-orang yang sumpah palsu. Sumpah palsu ni macam mana para jemaah sekalian? Yang dijelaskan sumpah palsu di sini adalah apa? Dia sumpah tapi sumpahnya tipu. Tidak betul para jemaah sekalian, ya. Senang cakap apa? Dia ya, macam dia berbohong, tapi berbohong dia cakap bohong, tapi ini sumpah ni bagaimana? Dia bersumpah palsu tapi dia gunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Demi Allah, macam itulah para jemaah sekalian, ya. Sebab itu, ya, apabila sudah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, ayat yang barusan saja saya baca, iaitu dalam surah Al-Imran ayat yang ke-77, ya, maka para alim ulama memperjelaskan apa? Para alim ulama memperjelaskan kalau boleh kita ni, ya, hamba Allah Subhanahu Wa Taala kalau bercakap jangan suka sumpah-sumpah. Ya, jangan suka sumpah-sumpah. Sebab apa? Takut sumpah tu makan diri para jemaah sekalian. Ya, takut sumpah tu makan diri. Ini kita kena faham para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita sumpah tapi kerana kebenaran, okey, bismillah, tawakkal ala Allah. Boleh, tak apa. Ya, boleh, tak apa. Ya, untuk menegakkan hukum, okey, bismillah, boleh, tak apa. Tapi kalau sumpahnya kita itu tak kena sampai akan terjadi sumpah palsu, ini bahaya ni para jemaah sekalian, ya, bahaya. Jadi orang-orang yang suka melakukan sumpah palsu ni bagaimana? Ya, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memperjelaskan apa? La khalaqa lahum fil akhirah, kata Allah Taala. Ya, la khalaqa lahum fil akhirah, ya, mereka tidak akan mendapat kebahagiaan, iaitu tidak akan mendapatkan pahala di akhirat. Wala yukallimuhumullah, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan bercakap kepada mereka. Ya, wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, dan Allah Taala tidak akan memandang kepada mereka pada hari kiamat. Berarti apa? Mereka tidak akan mendapatkan apa? Tidak akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Wala yuzakkihim, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mensucikan mereka. Berarti apa? Sebab mereka sudah sumpah palsu, berarti mereka adalah insan, manusia yang kotor. Dan itu semua apa? Itu merupakan azabnya Allah Ta'ala bagi mereka. Sebab itu diperjelaskan apa? Pada hujung ayat tersebut, walahum azabun alim. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, perkara selanjutnya iaitu perkara-perkara yang dapat membatalkan pahala puasa kita. Membatalkan berarti apa? Habislah pahala kita. Puasa penat-penat, kosong para jemaah sekalian. Ya, apa dia? Iaitu bercakap dengan percakapan yang kotor. Ya, bercakap dengan percakapan yang kotor. Kerana apa? Nabi SAW bersabda, man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi alaihi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Artinya apa para jemaah sekalian? Barang siapa yang tidak dapat meninggalkan perkataan yang kotor dan perbuatan yang keji, maka Allah tidak memerlukan puasanya. Itu dia, iaitu ketika meninggalkan makanannya dan minumannya. Senang cakap apa? Dah terbiasa dengan keadaan selalu kalau dia bercakap, minta maaflah para jemaah sekalian, ya, ada orang dia dah sedap dah bercakap, dia bagaimana? Cakap sikit aja dia sumpah serana orang, dia maki hamun orang, keluar percakapan yang kotor-kotor. Cakap sikit aja hina orang, cakap sikit aja, senang cakap sikit maki, cakap sikit maki, cakap sikit maki. Ini orang-orang macam gini memang pahala, kalau dia puasa pun kosonglah pahala dia. Kosong pahala dia para jemaah sekalian. Ya, kosong pahala dia. Dan Allah pun apa? Allah tak perlukan ibadah puasa dia. Maksud Allah tak perlukan ibadah puasanya, akhirnya bagaimana? Macam gini baguslah, kita tak payah puasa. Tak, haram hukumnya, mesti puasa. Maksud Allah tak perlukan puasa apa? Ya, rugilah dia. Dia puasa penat-penat, lapar perut, ya,
haus, ya. Tapi lepas tu apa? Ibarat orang yang kerja tapi tak dapat gaji. Ya. Ataupun kalau dia kerja dia tak dapat bonus. Macam itulah para jemaah sekalian, ya. Rugi tak? Rugi kita para jemaah sekalian. Maka itulah para jemaah sekalian, ya, 6 perkara yang dijelaskan di dalam kitab kita ini, iaitu kitab Marhaban Ya Ramadan yang disusun oleh Sayyid Muhammad Amin Ibnu Syekh Abu Bakar bin Salim, murid kepada Habib Zain bin Sumit radhiyallahu an. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia pengarang kitab ini, dan juga mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia dan merahmati Habib Zain bin Sumit. Amin, Allahumma amin. Ya, itulah dia 6 perkara yang memperjelaskan apa? Tentang apa? Perkara-perkara ini dapat membatalkan pahala puasa kita. Ya. Baik. Sekarang kita akan masuk kepada satu bab yang memperjelaskan apa? Memperjelaskan tentang perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa kita dan membatalkan pahala puasa kita. Kalau tadi, ya, selama beberapa hari ini kita belajar dia hanya perkara-perkara yang dapat membatalkan pahala puasa kita, tapi puasa tak batal. Sekarang ni kita nak masuk dalam satu bab yang memperjelaskan apa para jemaah sekalian? Puasa dan pahala puasa dua-dua batal. Ya, baik. Mari kita tengok apa dia perkara yang pertama. Perkara yang pertama para jemaah sekalian disebut dengan apa? Murtad. Ya, disebut dengan murtad. Murtad ni bagaimana para jemaah sekalian? Iaitu terkeluar daripada agama Islam, baik dari segi niat ataupun baik dari segi perkataan ataupun perbuatan. Maka puasanya batal dan wajib dia qada jika dia apa? Jika dia masuk Islam kembali. Ya. Ingat para jemaah sekalian, murtad ni berarti dia terkeluar daripada agama Islam. Wal-iyadhu billah min dhalik. Perkara murtad ni para jemaah sekalian adalah satu perkara yang sangat-sangat bahaya. Kerana apa? Bila dia murtad, dia dalam keadaan dosa para jemaah sekalian. Ibarat sama juga seperti orang melakukan perbuatan syirik. Berarti dia terkeluar daripada agama Islam. Dan ini perbuatan seperti ini Allah Subhanahu wa taala tidak akan ampunkan. Ada disebut di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala ampunkan semua dosa hamba-hambanya, kecuali orang-orang yang syirik. Allah Taala tidak ampunkan. Syirik menduakan Allah Taala. Berarti kalau dia dah syirik, berarti dia dah jadi murtad lah para jemaah sekalian. Berarti apa? Kalau sudah dia jadi murtad, kalau dia sudah murtad, terkeluar daripada ajaran agama Islam, maka dia apa? Dia puasa pun tak sah, dia sembahyang pun tak sah para jemaah sekalian. Habis kalau dia mati macam mana? Kalau dia mati dan dia tak masuk, dan dia tidak apa, dan dia tidak bertaubat, dan dia tidak balik kepada agama Islam, maka tak boleh dimandikan, tak boleh disembayangkan, tak boleh dikafankan, tak boleh didoakan, dan tak boleh ditanam di tanah perkuburan orang-orang Islam. Tak boleh. Habis nak tanam dekat mana? Nasiblah, tanamlah tempat apa? Orang-orang yang bukan Islam mungkin tanam dekat kubur Cina ke, kubur orang Kristian ke, kubur orang apa? Kubur orang Nasrani ke, kubur orang Yahudi ke apa? Tanamlah situ, habis cerita selesai. Ya. Boleh tak kita nak doakan dia Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi? Tak boleh. Haram hukumnya para jemaah sekalian. Sebab apa? Dia sudah murtad para jemaah sekalian. Dia sudah murtad. Gitu dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Kalau tidak silap saya, ada dijelaskan di dalam kitab-kitab fikih, ya. Sekiranya katakan kita tahu orang ini murtad, ya, dan ada black and white, hitam putih, bukti yang dia murtad, tapi dia sudah mati dan ditanamkan di dalam di kawasan di kawasan perkuburan orang Islam. Apa dijelaskan di dalam hukum fikih? Kalau tidak silap saya para jemaah sekalian, ada keterangan memperjelaskan apa? Wajib korek kembali kubur tersebut.
keluarkan jasad dia tu, sampai para alim ulama fikir jelaskan apa? Hatta ya'kulu dan kilab, katanya. Campak aja dekat tengah jalan sampai dimakan oleh anjing pun biarkan, katanya. Ini sebab apa para jemaah sekalian? Kita tak boleh main-main. Ini hukum Allah Ta'ala, tak boleh main-main. Kita mesti amanah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh main-main para jemaah sekalian. Banyak orang zaman sekarang berani apa? Memputar belitkan hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fahaman agama Islam, dia pusing sana, dia ping sana, dia ping sini, dia ping sana, hanya untuk kepentingan diri dia sendiri. Ini tak boleh para jemaah sekalian. Ini pun hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Kita jadi orang Islam mesti amanah. Jangan sampai kita tidak amanah para jemaah sekalian. Ya, kalau orang sudah murtad berarti dia sudah tidak amanah pada Allah Ta'ala. Kalaulah kita sedar yang diri kita ni melakukan satu kesalahan, ya, walaupun apa, contohlah katakan apa nama, kita melakukan satu maksiat, tapi maksiat tu tak sampailah kita murtad, tapi kita sedar yang bahawasanya ini satu perbuatan dosa, cepat-cepat taubat pada Allah Ta'ala, cepat-cepat istighfar pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Baik, perkara yang kedua pula para jemaah sekalian yang dapat membatalkan puasa kita adalah apa? Apabila seseorang itu kedatangan haid, nifas, wiladah. Ini bab yang kedua ni adalah untuk orang perempuan. Ya, kita mengetahui darah haid adalah apa? Darah yang keluar, darah kotor yang keluar dari kemaluannya orang perempuan atas jalan yang sihat pada waktu yang tertentu. Ini nama darah haid. Atas jalan yang sihat tu apa maksud dia para jemaah sekalian? Berarti apa? Orang perempuan tu kalau haid, berarti dia sihat tubuh badannya, berarti darah yang kotor tu keluar. Ya. Dan dalam waktu yang tertentu tu apa? Ya, yang waktu yang tertentu, ya, ada waktu-waktu yang mana kadang-kala orang perempuan ni dia sendiri tahu. Ya. Dah sampai pada bulan ni, lah bulan lepas, the first week dah datang haid. Berarti bulan ni dah start, dah rasa dah apa, perut mual-mual, sakit-sakit, ya, habis sakit kepala, ya. Ini semua tanda-tanda bagi orang perempuan tu dia akan datang haid. Sebab itu, ya, kita kalau ada isteri kita kalau katakanlah bila dia nak datang haid tu, mungkin kadang-kala apa kita boleh bilang, ya, seperti orang tukar angin para jemaah sekalian, ya, dia ada ragam sikit para jemaah sekalian, ya. Kadang-kala dia sakit, dia baring aja, ya. Kadang-kala apa, kepala dia sakit, dia minta tolonglah pijitkan sini ke. Kadang-kadang kaki sakit, dia betis dia kadang-kadang sakit, ya, dia minta tolong kita urutkan. Jadi kita sebagai suami mesti sayang isteri lah, ya, kesiankan isteri. Ya, janganlah suami tu apa, janganlah suami tu marah-marah isteri, beletek isteri. Awak ni asyik sakit aja, asyik berlingkar je, baring je, sakit kepala je. Janganlah, ya, kesian isteri kita. Rasulullah sayang tau isteri. Rasulullah buat kerja rumah. Apa Rasulullah buat? Ya, Rasulullah buat kerja rumah. Rasulullah jahit baju sendiri. Ya. Ada hadis-hadis yang berjelaskan apa? Rasulullah uli tepung buat roti. Para jemaah sekalian, ya. Jadi bagaimana? Kita tolong isteri kita. Kalau lah katakan isteri kita mungkin kalau dah sakit-sakit gitu, dia bilang, bang minta maaf lah, ya, I tak larat nak masak lah bang, ya. Jadi besok kita beli aje lah bang, ya. Okey, belilah, tak apa. Kalau tahu besok, bang, atas malam kan cakap you kita belikan, I nak makan kat kedai tu, abang. Okey lah. Kalau dia nak keluar, kita ajaklah dia keluar, tak apa. Sekarang pun senang para jemaah sekalian, apa, tak nak keluar pun tak apa, ada Grab Food, ada Food Panda, macam-macam ada para jemaah sekalian. Gitulah dia, siap duit aja, ya, tekan apa nak kena pakai komputer ke, tak payah pakai handphone, tekan tin, habis cerita selesai. Tahu-tahu ting tong buka, Food Panda, dia bilang. Macam tu lah para jemaah sekalian, ya. Ustaz macam tahu dah, saya dah biasa dah. Macam tu lah dia, ya. Baik, nifas pula macam mana, ya para jemaah? Nifas adalah darah yang keluar setelah orang perempuan itu bersalin, ya, melahirkan. Itu darah nifas, ya.
Baik, dijelaskan apa dekat sini? Haram bagi orang perempuan yang dalam keadaan haid atau nifas untuk menahan diri dari makan dan minum dengan niat puasa. Tak boleh. Haram hukumnya, ya. Sebab apa? Orang perempuan yang dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas, berarti apa? Dia dalam keadaan yang tidak suci. Jadi bagaimana? Tak boleh sembahyang, tak boleh puasa, haram hukumnya. Tak boleh. Dan apabila hal tersebut dilakukan tanpa niat puasa, maka hukumnya adalah boleh. Kalau dia apa? Tak apalah, ya. Bang, you kan puasa bang, tak apalah, ya. I pun tak nak makan lah bang. Dia tahan diri dia. Supaya apa? Kesianlah, ya. Suami aku puasa, habis nanti kalau aku makan depan dia macam pula. Tapi dia bukan niat puasa, tak ada. Kata orang tu, apa kira apa nama? Apa nak bilang ya. Sayang isteri lah, apa sayang suami lah gitulah, ya. You makan, I pun makan. You tak makan, I pun tak makan. Contohlah macam tu lah, Pak Jemaah sekalian, ya. Ya. Jadi hukumnya bagaimana? Hukumnya adalah boleh. Tapi dia tak boleh niat puasa. Kalau dia niat puasa, tak sah puasa dia. Tu dia, ya. Yang ketiga pula para jemaah sekalian, perkara yang membatalkan puasa. Apa dia? Dia bilang apa dah? Majnun. Dalam bahasa Arab majnun, kita tahu majnun. Majnun tu apa? Gila. Walaupun gilanya tu sekejap para jemaah sekalian. Gila sekejap ni macam mana? Ya mungkin dia penyakit. Gila ni kan penyakit. Ya, gila ni kan kadang-kala ada orang dia punya gila tu apa? Dia punya gila tu datang-datang tau. Gila dia. Datang-datang. Macam mana? Ya, kadang-kadang penyakit gila ni datang, gila dia. Kadang-kadang penyakit gila ni tak datang, tak apa? Dia tak gila. Gitu dia. Sebab tu walaupun gilanya tu sebentar, ya, maka batal puasanya dan wajib qada jika dia apa? Jika dia sengaja gila. Ya. Tak apalah. Ni dah bulan puasa kan. Aku nak apa? Nak duduk dekat bawah lah. Ya. Dekat depan apa? Aku nak duduk dekat Pasar Kilang lah. Apa dia? Aku nak duduk nangis sorang-sorang, ketawa sorang-sorang, pekik sorang-sorang. Orang sangkakan aku gila, aku boleh dapat makan. Ini dosa haram hukumnya, ya. Kalau orang tu sengaja gila, dia wajib qada pada jemaah sekalian. Ya. Tapi jika dia dan jika tanpa sengaja, ya, maka batal puasanya dan tidak berdosa. Ya, kalau dia tak sengaja, memang penyakit gilanya datang, maka puasanya batal, tapi dia tak berdosa. Ya. Juga tidak wajib qada. Jadi senang cakap macam ni para jemaah sekalian. Kalau orang tu dia gila, dia datang penyakit gila bukan dengan sengaja tau, memang datang sendiri penyakit tu. Maka bagaimana? Puasanya tak sah. Ya, sebab dia penyakit gila. Ya. Puasanya tak sah. Dia kena qada tak? Tidak. Ya. Dia apa? Ya, dia tak wajib qada para jemaah sekalian. Ya. Dia berdosa tak? Tidak, dia tak berdosa. Yang berdosa, yang wajib qada adalah kalau dia sengaja jadi gila. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Baik. Yang keempat pula apa para jemaah sekalian? Mabuk dan pingsan. Orang yang mabuk, sakran, dalam bahasa Arab mabuk sakran, ya. Mabuk dengan sakit kepala tak sama. Mabuk ni macam orang makan ubat, macam orang minum arak mabuk. Ya, mabuk para jemaah sekalian, dia tak sedar apa dia buat. Ini mabuk lah para jemaah sekalian, ya. Dan pingsan habis tak, kita panggil dia, ya, ustaz, bangun. Pingsan, dia tak sadar para jemaah sekalian. Maka apa? Puasanya apa? Batal puasanya. Maka dapat membatalkan puasa apabila berlangsung seharian penuh. Hal ini menurut pendapat yang kuat, ya, dalam mazhab Imam Syafi'i. Baik. Ada sedikit penjelasan berkenaan tentang mabuk dan pingsan. Apa dia? Perbezaan pendapat di antara para ulama mengenai hukum puasa orang yang pingsan atau mabuk. Ya, perhatikan di sini. Diperjelaskan menurut pendapat Imam Ramli, jika berlangsung seharian penuh, maka hukumnya dapat membatalkan puasa.
Berarti apa? Dia punya mabuk dengan pingsan tu one whole day. Jadi bagaimana hukumnya? Maka hukumnya dapat membatalkan puasa. Dan jika dia sedar meskipun sesaat, maka hukum puasanya sah. Ya. Yang kedua pula, menurut pendapat Imam Ibnu Hajar radhiyallahu an, jika terjadi secara sengaja, maka hukumnya dapat membatalkan puasa meskipun hanya sesaat. Dan jika terjadi secara tidak sengaja, maka hukum puasanya sah meskipun berlangsung seharian penuh. Ya, ini pendapat Imam Ibnu Hajar. Macam mana pula pendapat Imam Ibnu Salah dan juga Imam Ghazali rahimahullah ta'ala? Apabila di permulaan puasa dia sedar, maka hukumnya sah. Ini pendapat para alim ulama'. Ada lagi pembahasan, dan menurut pendapat sebahagian ulama' lagi, ya, menurut pendapat sebahagian ulama' lagi, apabila terjadi secara sengaja dan berlangsung seharian penuh, maka hukumnya dapat membatalkan puasa. Dan ada lagi ulama' berpendapat pingsan dan mabuk dapat membatalkan puasa. Ya, pingsan dan mabuk dapat membatalkan puasa meskipun terjadi secara tidak sengaja dan berlangsungnya hanya sesaat. Ada lagi ulama' berpendapat, banyak ya pembahasan. Memang pembahasan mabuk dengan pingsan ni memang banyak pendapatnya. Menurut pendapat sebagian ulama' lagi, adalah tidak membatalkan puasa meskipun terjadi secara sengaja dan berlangsung seharian penuh. Lain halnya jika tidak sengaja atau sengaja akan tetapi tidak berlangsung seharian penuh, maka hukumnya tidak membatalkan puasa. Gitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Tapi ada ke ustaz orang yang dalam keadaan puasa di mabuk ke pengsot? Ya ada. Kalau tak ada, ulama tidak akan keluarkan pendapat. Berarti adalah, maka ulama keluarkan pendapat. Gitulah dia. Baik, faedah seterusnya para jemaah sekalian. Hukum puasa orang yang tidur. Kita masuk hukum puasa orang yang tidur pula ni. Macam mana ni? Ya, meskipun dia tidur 1 hari penuh, ya, maka puasanya sah. Hal ini menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Sedangkan menurut pendapat Imam Ibnu Suraij dan menurut pendapat Imam menurut pendapat Imam Suraij memperjelaskan hukumnya tidak sah jika berlangsung seharian penuh. Dia macam ni, memang ada keterangan hadis ya yang memperjelaskan tentang tentang keadaan orang yang berpuasa tu, ya. Ada memang keterangan hadis orang yang berpuasa, dijelaskan dalam hadis tersebut dijelaskan dalam hadis tu, sumtu shaim tasbih, katanya, ya, diamnya orang yang berpuasa itu sama seperti orang bertasbih, berzikir, ya. Wa naumu shaim ibadah, dan tidurnya orang yang berpuasa tu ibadah, berarti dapat pahala. Wa du'a shaim mustajab, dan doa orang yang berpuasa tu mustajab, dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Wa amalu shaim mudha'af, dan ibadahnya, amalannya, perbuatannya orang yang berpuasa itu dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi perlu untuk kita faham di sini, walaupun ada pendapat para alim ulama yang memperjelaskan tidur seharian pun puasa sah, jadi jangan kita ambil ini Ustaz Asad dah cakap ni, kuliah ni sekarang ni, ni kejap lagi bulan puasa ni kan, okey lah, lepas subuh je kita tidur terus, lagi 5 minit nak maghrib kita bangun, habis awak punya zuhur dah macam, awak punya asar dah macam. Sedangkan dalam bulan puasa ni,
Ya. Kita bukan digalakkan untuk tidur je, tidak. Kita digalakkan untuk ibadah siang malam ibadah. Dalam kita beribadah siang malam tu, mungkin kita tengah baca Quran ke, kita tengah berzikir ke, kita tengah sembahyang sunat ke, ya. Ya, tahu-tahu kita tertidur. Maka tidur kita itu ibadah. Tapi kalau tidur tak sembahyang tak apa, lebih baik bukan ambil air sejuk, ambil air panas siram lah pula. Ya, tak boleh para jemaah sekalian, ya. Gitulah dia. Baik. Apa lagi perkara-perkara yang membatalkan puasa? Apa lagi perkara-perkara yang membatalkan puasa? Ya. Perkara selanjutnya adalah apa? Mengeluarkan air mani baik dengan tangan sendiri atau dengan tangan isterinya, maka dapat membatalkan puasa. Ya, tak boleh para jemaah sekalian. Dalam bulan Ramadan, di siang hari Ramadan, tak boleh kita nak bermesra-mesra dengan isteri, suami isteri, tak boleh para jemaah sekalian, ya. Apatah lagi nanti sampai terjadi perkara apa? Perkara persetubuhan, jima. Ini ada hukum dia para jemaah sekalian, ya. Tapi awak nak apa? Awak nak bersetubuh dengan suami isteri, tunggu lepas buka azan maghrib. Begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Baik. Bagaimana pula kalau dia keluar air mani tu bukan dengan tangan sendiri atau bukan dengan tangan isteri? Macam mana para jemaah sekalian, ya? Contoh seperti apa? Orang itu tidur, tahu-tahu bila bangun, alamak, aku inzal lah. Itu tak batal puasa. Sebab dia keluar dengan sendiri dan kita tidak merasakan nikmat sedap keluar tersebut. Ya, begitulah dia yang dijelaskan oleh ulama fuqaha. Baik, seterusnya, ya, apa lagi perkara yang dapat membatalkan puasa kita? Perkara yang membatalkan puasa kita, al-maklum. Kenapa saya bilang al-maklum? Ini semua kita tahu. Apa dia? Makan dan minum jika dilakukan dengan sengaja, dan jika dilakukan tanpa sengaja lupa, maka hukum puasanya tidak batal. Ini kita fahamlah para jemaah sekalian, ya. Macam mana yang dimasukkan dengan sengaja, macam mana yang dimasukkan dengan tak sengaja. Kita fahamlah, ya. Tak payahlah, saya rasa tak payah saya nak panjang lebar lagi para jemaah sekalian, ya. Ya, awak ambil wuduk, ya, kubur-kubur mulut, tahu-tahu masuk air banyak tapi keluar sikit je, habis ambilin semua. Macam tertelan lah. Ini bukan macam, memang sengaja telan, batal puasa, tak boleh para jemaah sekalian. Tu dia, ya. Baik, yang ketujuh pula dijelaskan apa? Muntah dengan sengaja. Muntah dengan sengaja tu apa? Ya, mungkin dia buat sesuatu sampai dia muntah. Mungkin apa? Dia tak batuk, tapi apa? Dia paksa-paksa batuk. Ataupun apa? Dia ambil jari dia ni, dia cocok-cocok sampai ke anak tekak dia sampai muntah. Itu maksudnya sengaja. Kalau sengaja, batal. Ya, muntah dengan sengaja maka dapat membatalkan puasa. Lain halnya jika tidak sengaja, maka tidak batal puasanya. Akan tetapi mulutnya menjadi najis dan wajib untuk dicuci. Sebab muntah tu najis para jemaah sekalian. Ya, tak sengaja tu apa? Ya, mungkin orang ni mabuk. Lepas tu dia tak sadar, atau tu dia muntah, ataupun dia sakit. Gitulah dia para jemaah sekalian. Ya. Baik. Diperjelaskan ada hadis dari Nabi SAW, dalil tentang masalah yang di atas tadi, memperjelaskan man dhara'ahul qai'u fala qada'a alaih wa man istaqa'a fa'alaihil qada'. Apa artinya? Barang siapa yang tidak sengaja muntah, maka tidak wajib qada', kerana puasanya tetap sah. Dan barang siapa yang sengaja muntah, maka wajib qada', kerana puasanya menjadi batal. Baik. Perkara yang nombor 8 pula. Tadi saya ada sebut pada jemaah sekalian. Apa dia? Berhubungan badan, iaitu bersetubuh ataupun jima suami isteri. Jika dilakukan dengan sengaja, maka dapat membatalkan puasanya. Dan jika dilakukan tanpa sengaja, maka tidak membatalkan puasanya. Ni dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ada ke orang jima tak sengaja? Ada. Dia tak sedar dia jima. Macam mana tu? Ya, mungkin dia ngigau. Suami isteri tidur ngigau, lepas tu jima, pak jemaah sekalian, bersetubuh.
Boleh ke Ustaz macam itu? Seperti tadi yang saya jelaskan, kalau ulama fikih sudah jelaskan demikian, berarti ada perkara itu terjadi. Ya. Kalau awak belajar kitab fikih para jemaah sekalian, ya, kadang-kadang saya baca kitab fikih pun saya ketawa, ya. Sebab apa? Kadang-kadang kelakar. Tapi bila kita fikir-fikir, ulama fikih ni dia punya ulama ahli fikih ni dia punya pemikiran tu begitu tajam sekali. Ya, begitu tajam sekali. Sampai ada satu bab dekat dalam fikih tu memperjelaskan tentang bab potong tangan kalau mencuri. Ya. Sampai ada ulama fikih tu jelas apa? Bagaimana kalau orang itu mencuri, dia curi apa? Dia curi pintu masjid. Dia curi pagar masjid. Dia curi menara masjid. Dia curi aircon masjid, kipas masjid. Ini yang macam potong tangan ke tak? Saya bilang macam ni. Ya, saya cuma pelik tu apa? Pagar masjid tu berat tau. Contoh, pagar ataupun pintu Masjidil Haram, Masjid Nabawi, satu orang tak boleh angkat. Berat macam sekalian. Menara masjid tu macam mana nak angkat? Berat. Allahu Akbar. Tapi macam tapi itulah dia, ya, ulama fikih mengeluarkan pendapat-pendapat mereka. Itu dia. Baik. Yang ke-9 para jemaah sekalian, memperjelaskan apa? Memasukkan atau masukkan sesuatu yang mempunyai jirim atau zat ke dalam rongga badan yang terbuka, seperti kubul, ya, alat kelamin, dubur, alat kelamin belakang, ya, kubul ataupun dubur, mulut, hidung dan bahagian dalam dari telinga. Ini apa maksud daripada jemaah sekalian? Perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa apabila kita memasukkan, ya, kepada anggota badan kita yang berlubang, mulut, hidung, telinga, ya, kubul, dubur, maka batal puasa kita. Okey. Sekarang dekat dalam kitab kita ni bagus dia jelaskan ini. Ya. Sekarang bukan hanya di negara kita, tapi seluruh dunia sekarang sedang berusaha, ya, setiap kerajaan, setiap pemerintah mewajibkan rakyatnya untuk apa? Untuk mengambil vaksin. Vaksin untuk mencegah daripada wabak penyakit COVID-19 ataupun coronavirus melalui injection. Ya? Soalannya, batal atau tidak puasa tersebut? Baik, di sini alhamdulillah sekarang ni kita sampai pada bab ni. Ya, mari kita tengok apa yang dijelaskan. Baik. Menggunakan jarum suntikan, iaitu injection, pada waktu puasa. Soalannya, apakah boleh menggunakan jarum suntikan pada waktu berpuasa, atau apakah apa ni kita baca ni? Apakah boleh menggunakan jarum suntikan pada waktu berpuasa dan apakah membatalkan puasa? Maka jawapannya ialah boleh menggunakannya jika dalam keadaan darurat. Seperti sekarang ni darurat para jemaah sekalian. Sebab apa? Kalau awak tak ambil tu vaksin, ya, awak akan boleh terkena jangkitan. Dan kalau sudah satu badan yang berkuasa, ya, mewajibkan kita untuk ambil vaksin, maka hukumnya wajib kita kena ambil vaksin. Tak boleh tak ambil vaksin. Kalau kita tak ambil vaksin, salah dari segi undang-undang. Ya. Boleh menggunakannya jika dalam keadaan darurat, dan mengenai apakah membatalkan puasa atau tidak, hal ini terdapat perbezaan pendapat di antara para alim ulama sebagai berikut. Baik, dengarkan baik-baik para jemaah sekalian. Yang pertama, menurut sebahagian ulama dapat membatalkan puasa apapun yang diinjeksyenkan, baik berupa air ataupun obat. Ya, ini pendapat pertama. Pendapat kedua, menurut sebahagian ulama tidak membatalkan puasa apapun yang diinjeksyenkan, baik berupa air ataupun obat. Pendapat yang ketiga pula, sebahagian ulama berpendapat terdapat perincian hukum.
Satu, apabila yang diinjekkan itu, ya, injection tu ataupun masuk air, ya, dekat dalam tangan kita, ya, berupa makanan, ya, berupa makanan, ya, makanan, maksud makanan di sini ialah apa? Ya, mungkin kita dah tak boleh makan, jadi pun apa? Mereka pun masuk jarum, jadi masukkan liquid supaya badan kita itu tidak kering, badan kita itu mereka memasukkan zat makanan. Tu dia, ya. Maka hal ini dapat membatalkan puasa. Ini satu pendapat, ya. Yang kedua, apabila disuntikkan, diinjeksionkan, ia hanya berupa obat, maka para fuqaha, ulama-ulama fikih memperjelaskan, apabila obat yang dimasukkan itu ke dalam urat yang berongga, maksud berongga tu apa? Tempat anggota badan yang berlubang. Contoh seperti apa? Ini hidung kita kan, kita nampak lubang, mulut kita berlubang, telinga kita berlubang, nampak kan lubang tu kan? Tu maksudnya, ya. Maka hal itu dapat membatalkan puasa. Dan apabila obat tersebut masuk ke dalam otot, ya, masuk ke dalam otot, seperti kita ambil vaksin, injection, otot kan, masuk kat shoulder kan, otot tu kan, ya, maka hal ini tidak membatalkan puasa. Pendapat ini adalah pendapat paling kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi walhasil para jemaah sekalian, ya, kesimpulan, apakah batal puasa orang yang ambil vaksin COVID-19? Jawapannya apa? Tidak batal. Kerana injectionnya itu tidak pada anggota tubuh badan yang berlubang, yang berongga. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Tidak membatalkan. Dan halal ke vaksin ini? Alhamdulillah, ya, sudah disepakati dan sudah pun dijadikan satu keputusan hukum fatwa, ya, di negara kita dan juga negara-negara yang lain, bahawasanya, ya, vaksinnya ini halal. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Jadi tak payah pening-pening kepala. Ya, kita alhamdulillah dekat Singapura kita ada Majlis Ugama Islam Singapura, kita ada mufti kita, alhamdulillah, ya. Jadi sudah dihukumkan halal. Ya. Dan juga para jemaah sekalian, dulu pernah, ya, saya ikut saya ikut macam seminar, macam conference para jemaah sekalian, ya. Banyak sekali ustazah semua ikut. Sebab apa? Ya, Majlis Ugama Islam mendatangkan seorang doktor, yang mana doktor inilah yang memperjelaskan tentang vaksin COVID ni macam mana, terbuat daripada apa, begini begitu, dah dijelaskan dengan secara terperinci, dan alhamdulillah halal. Begitulah dia, ya. Jadi kita jangan ragu-ragu. Kalau dah dapat surat, kalau dah dapat email untuk kena pergi vaccination, pergi para jemaah sekalian. Jangan tak pergi. Ya, jangan tak pergi. Tu dia. Ya. Itulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, perkara selanjutnya, hukum menelan air ludah. Baik, hukum menelan air ludah. Okeylah, jam pun dah nak dekat pukul 10. Kita cukupkan sampai di sinilah para jemaah sekalian, ya, pengajian kita. Alhamdulillah, hari ini dapatlah kita kembali, dapatlah kita mengaji kembali, ya, belajar kembali kitab Marhaban Ya Ramadan. Semalam tak dapat, saya pun risau para jemaah sekalian, ya. Sebab apa? Saya dah janji dengan awak semua dah, ya. Saya dah kasih tahu dah, ya. Saya bilang insya-Allah sepanjang bulan Syaban dan sampai ke bulan Ramadan pun saya akan baca kitab ini tiap-tiap hari. Ya, alhamdulillah para jemaah sekalian, tengok, ya, kita pun dah banyak dah, ya, dah pada muka surat 76 dah para jemaah sekalian, ya. Dan masih ada lagi para jemaah yang tanya, ustaz, mana nak dapat kitab ni? Okey, saya ni nak kasih tahu awak para jemaah sekalian, ya, senang saja. Ini saya nak kasih tahu macam mana nak dapat kitab ni. Senang, tak susah para jemaah sekalian, ya, tak susah. Baik, saya akan beritahu awak nombor telefon, ya,
supaya awak dapat nombor telefon supaya awak dapat beli kitab ini, ya, bagi sesiapa yang nakkan kitab ini, para jemaah sekalian, ya. Mana nombor telefon dia? Hari tu kita ada simpan. Tak ada pula dia. Mana dia pergi? Takkan dia hilang. Begini para jemaah sekalian, ya. Bagi para jemaah yang nakkan kitab ini, ya, saya tak jual para jemaah sekalian, ya. Tapi ada kawan saya dekat dalam Facebook saya, ya, dia jual kitab ni para jemaah sekalian, ya. Satu kitab harga $16. Kalau awak beli dua, dapat diskaun $30. Ya. Ya, jadi kalau awak nak beli kitab ni, awak kena WhatsApp dia para jemaah sekalian. Ya, awak kena WhatsApp dia. Nombor handphone dia para jemaah sekalian, ya. 6587481363. Saya ulang sekali lagi, 6587481363. Awak kena WhatsApp dia yang awak nak beli kitab ni. Jadi nanti awak bincanglah dengan dia, ya, macam mana cara awak nak beli, ya. Mungkin post dekat rumah awak ke, ataupun awak pergi ambil ke, macam mana. Itu awak bincanglah dengan dia, ya. Jadi sekiranya kalau para jemaah nak beli, boleh hubungi orang ini, ya. Nombor dia 6587481763. Ya. Ataupun awak boleh hubungi dia, sebab dia dah kasih dia punya number ni, ya. Dia dah kasih dia punya number. Dia punya Facebook, nama Facebook dia apa para jemaah sekalian, ya. Nama Facebook dia kalau tidak silap saya adalah adalah Tanjung Penjuru. Betul, naam. Cute nama Facebook dia, ya. Ya. Tanjung Penjuru, nama Facebook dia, ya. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, para jemaah sekalian, insya-Allah pengajian kita ni kita akan teruskan, ya. Bulan puasa insya-Allah tiap-tiap hari kita akan teruskan pada jam 2 petang insya-Allah, ya. Kalau saya tak start pukul 2 petang, mungkin saya akan start lewat sikitlah, mungkin dalam pukul 2 suku ke begitulah para jemaah, ya. 2:15 gitu, ya. Para jemaah sekalian, ya. Bulan puasa pengajian kita tak ada waktu malam, sebab waktu malam kita nak solat tarawih semua kan. Jadi saya buka pengajian ini jam 2 petang insya-Allah, ya. Kalau paling lambat pun jam 2 suku nanti insya-Allah. Besok pula pengajian kita ini insya-Allah, mudah-mudahan kita dapat teruskan insya-Allah. Kita teruskan selepas solat maghrib nanti insya-Allah. Besok hari Rabu, ya betul. Ya, besok hari Rabu, jadi insya-Allah habis solat maghrib lebih kurang jam 7.30, 7.45 gitu, kita dah mula dah kita punya pengajian sampai masuk waktu Isyak insya-Allah, ya. Baik, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian kerana sama-sama dapat mengikuti pengajian ini, dan mudah-mudahan kita semua diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adhab wa nasiban min al jannah wa arzuqna an-nazara ila wajhikal karim ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.